Okay, sesi kedua kita bincang tentang sambungan lagi tentang bahan anti nutrien di dalam makanan berasaskan tumbuhan. Jadi uh, perbincangan tentang bahan anti nutrien dalam makanan berasaskan tumbuhan ni sebenarnya sangat luas, sangat rasanya tak habis Berhari bincang, dibahaskan pun tak habis, disyarahkan pun tak habis. Sebab dia sangat luas, macam infinity pula saya tengok. Sangat-sangat luas Dan dia kita tak usah takut bila kita sebut anti nutrien yang bila ada setengah orang dia jadi fobia, psycho. Bila cerita lektin, gluten, phytate, oxalate, takut. Jadi makanan ni ada tinggi oxalate, tinggi phytate, tinggi lektin, tinggi tannin kan. Ni boleh menyebabkan keradangan, menyebabkan kembung, angin, sakit perut lah, lawyer kan. So kita jangan takut sebenarnya. Sebenarnya semua makanan berasas tumbuhan ada bahan anti nutrien. Cuma bezanya banyak, sederhana atau sedikit. Mana tinggi kandungan dia lah, paras dia tinggi, rendah ataupun sederhana kan. Jadi kita tak payah takut lah ataupun jadi macam psycho kan. Ada setengah orang dia macam psycho. Bila kita cerita satu benda, dia jadi satu, dia akan terlalu ekstrim ataupun dia jadi macam apa yang panggil jadi psycho lah. Psycho sangat, terlalu ekstrim sangat. Dia ambil berat tentang perkara tu, dia fokus kat situ sampai boleh menyebabkan dia kekurangan zat makanan disebabkan dia terlalu berpantang, terlalu rigid dalam diet dia, berpantang dia sampai berat badan dia menurun macam gitu sekali. Jadi dia takut nak makan gluten, takut makanan yang ada oxalate, phytate semua kan. Kita cerita ini dalam video lepas supaya kita tahu sebab ada setengah keadaan dan setengah orang sensitif dia boleh trigger anti nutrien ni. Jadi kita kena tahulah kan. Dan memang ada risiko kalau kita tak tahu. Jadi kita kena ada ilmu sikit. Tak adalah kita nak menjadi pakar anti nutrien dalam makanan berasaskan tumbuhan kan. Jadi kita dah tahu cara menyingkirkan cara nak membuang bahan anti nutrien dalam makanan ni pun dah cukup bermanfaat bagi kita lah, dan dapat mengelakkan kita daripada risiko terkena masalah berkaitan dengan anti nutrien dalam makanan ni kan, ataupun penyakit, keradangan, apa-apa masalah lah ya. Jadi sebenarnya tak semua orang sensitif. Kebanyakan orang tak sensitif. Tadi saya baca ada satu artikel jurnal kumpulan darah A dan B dia lebih sensitif dengan anti nutrien apa tadi saya lupa lah, lektin atau oxalate saya tak ingat. Lektin kot. Dan kumpulan darah O dia kurang sensitif dengan anti nutrien lektin atau oxalate salah satulah ataupun kedua-duanya begitu. So kumpulan darah kita pun main peranan, sebab kumpulan darah ni maksudnya genetic makeup tubuh kita lah kan. Alright. So kita jangan takut, relax kita ada kaedah kaedah menyediakan makanan untuk mengurangkan secara signifikan bahan anti nutrien dalam makanan kita kan. Kita dah bincang dulu merendam dalam air selama 12 jam tambah sekali ke kacang, nuts, bean, legumes dan juga bijian. Ini kita rendam selama 12 jam kan, untuk menyingkirkan ke-5 ni anti nutrien ni semua ni kita dapat singkirkan dengan signifikan. So sebab tu kan, kalau kita makan kacang hijau, kita tak rendam, kita terus basuh, cuci kacang hijau tu,
ataupun kacang merah. Lepas tu kita masak, rebus kan. Rebus santan, lepas tu gula Melaka kan. Kita makan. Bagi orang sensitif dan banyak orang lah. Tak semualah tak semua, ada orang mungkin sistem pahadaman dia kuat jadi dia tak ada masalah. Tapi bagi orang sensitif akan menjadi kembung dan angin. Angin banyak. Setengah orang pula boleh buang air besar kan. Gitu. So berbanding dengan kacang hijau yang direndam, yang direndam paling optimal 12 jam lah, cantik. Kalau 8 jam, 10 jam masih ada lagi boleh kita singkirkan lagi bahan anti nutrien dalam kacang hijau tu. So lepas direndam, kami selalu buat ni perbandingan, perbezaan sangat ketara. Bila kita rendam 12 jam tak ada angin dah dia tidak menyebabkan kesan adverse, menjadi kembung kan, jadi angin. Bila makan kacang hijau, kawan kata kacang hijau ni berangin kan. Sebenarnya angin tu disebabkan oleh bahan anti nutrien ni, disebabkan oleh makanan ni terdapat dihazam dengan sempurna disebabkan bahan anti nutrien tadilah. Okay. So bahan anti nutrien khususnya oxalate dengan phytate dia terdapat dengan banyaknya dan dengan kepekatan yang tinggi di bahagian kulit. Kalau bijirin, beans, kekacang, beans, nuts kan, dengan legumes bahagian kulit. Kalau beans tu legume, bahagian dia punya yang tengah tu yang keras tu kan, panggil cotyledon kan, itu pun tinggi juga, tinggi phytate dengan oxalate, phytate dan oxalate di situ tinggi Jadi bila kita makan badam, sebab tu ada setengah resepi dia buang kulit kulit badam. Kulit tu mengandungi kandungan phytate dan oxalate yang paling tinggi. Bila kita buang kulit, jadi kita dapat singkirkan kebanyakan phytate dan oxalate gitu Okey. Okey, dari segi bijirin, kekacang ni semua kita dapat singkirkan bahan anti nutrien dengan ketara bila kita merendam kan. Merendam selama 12 jam dalam air Okey. Ada setengah pula menggalakkan rendam air dia campur dengan cuka sedikit ataupun lemon, perahan lemon sikit ataupun perahan limau kasturi kan. Ada cakap bubur garam sedikit atau soda bikarbonat sikit untuk lagi banyak dia keluarkan, dia singkirkan bahan anti nutrien dalam makanan berasaskan tumbuhan yang raw tadi bijirin, kekacang tadi yang raw Okey. So kemudian ada dua bahan anti nutrien yang dapat dinyah aktif dengan cara memasak. Mana dia kena panas dia dinyah aktif. Iaitu lektin. Lektin dia sejenis hemagglutinins, sejenis protein yang boleh menyebabkan sel darah merah kita melekat-lekat dan dia juga boleh ikat pada sel epithelium pada permukaan dinding perut dan usus kita yang menyebabkan keradangan kan, dan menyebabkan minerals protein tak dapat diserap dengan baik, dengan berkesan So lektin dan satu lagi protease inhibitor. Ni dua jenis. Lektin ni dia jenis hemagglutinins, dia terdiri daripada subunit glycoprotein kan. So bila kita panaskan, kita masak sama ada kita rebus ke steam ke kan, masak kita panaskanlah kan. So dia akan menyah aktif. Jadi bahan anti nutrien ni dah tak aktif, tak berkesan untuk menyebabkan penyerapan bahan nutrien dalam makanan tu diserap. Jadi untuk
meningkatkan penyerapan ataupun untuk mengaktifkan lektin dengan protease inhibitor. Itu bahan antinutrien dalam makanan kekacang, bijirin kita, bijian dan juga sayuran nightshade. Nightshade ni terung lagi apa, kentang, ubi kentang, cili, cili besar tu kan, cili hijau ke cili merah kan, apa lagi ini tinggi semua lektin dan juga goji berries, berries pun ada lektin juga Jadi benda ni dapat kita aktif. Lektin dengan protease inhibitor dapat aktif bila kita memasak makanan tersebut. Jadi kita jangan makan makanan yang mentah. Kita jangan makan secara mentah So bahan memang kita tak pernah makan kekacang ke bijian secara mentah kan. Jadi tak ada isu lah dari segi lektin dengan protease inhibitor yang menghalang penyerapan protein asid amino dalam darah dalam tubuh kita lah. So dua antinutrien ni dapat kita selesai sebab makanan kita memang kita masak kita masak. Ubi kentang yang lektin, ubi kentang terung memang kita masak lah kan. Okay. Tapi goji berry kita tak masak kan, goji berry. That's why saya selalu syorkan kepada orang bila makan goji berry jangan berlebihan. Makan 3 biji, 5 biji, lebih-lebih 7 biji kan, dan janganlah makan hari-hari. Saya akan show kat orang, tak kira herba apa, suplemen apa, makanan berfungsi apa, mesti ada rehat 1 hari, 2 hari, 3 hari seminggu kita nak tak mau overdose overdose tak mau, ataupun berkekalan setiap hari pun boleh menyebabkan overdose. Begitu alright. Jadi lektin dan protease inhibitor dapat selesai kita masak. Kalau kita rebus, lagilah kita aktifkan, dan bahan pula larut pula dalam air. Jadi keluarlah bahan tersebut kan. Alright. Juga lektin terdapat dalam bijirin, bijian, soya, apa lagi soya bean, bijirin yang lain soya bean yang saya ingat sangat soya bean, tomato kan, elok kita masak lah kan, nak buang lektin. Apa tadi saya tak ingat lah, soya bean. Okey, itulah jadi kita kalau kita tahu ada bahan lektin tinggi dalam makanan tersebut, bijirin, kekacang, nuts, legumes atau beans kan, ataupun bijirin, then kita masak, dia tersingkir, dia ternyah aktif secara signifikan. So kita tak payah risau. Dua antinutrien dah tak payah risau. Phytate kita dah rendam kan. Bila rendam memang 90% over phytate tak ikat mineral lagi Alright, insyaAllah. Dan dia makanan yang kita rendam bijirin, kekacang dan juga bijian yang kita rendam tu, air dia kena buang jangan kita guna air tu untuk masak, kita kena buang. Alright. So tadi kita dah buang air, lepas tu yang dua antinutrien tadi kita masak selesai, dan kita merebus. Kalau kita masak merebus merebus jagung, rebus apa, kita tak minum lah air dia kan. Kalau misalnya kita buat masak pengat, bubur kacang pun, kita makan kacang, kita makan juga kuah dia sikit, tapi tak makan banyak kan. Tapi saya suka hirup santan dia tu kan. Begitu. Tapi itu pun jangan risau, kita dah rendam semalaman. Jadi bahan antinutrien tu dah sepatutnya dah disingkirkan lah dengan ketara. Jadi tidak menjadi isu kepada tubuh kita, insya-Allah. Begitu Jadi
Kemudian satu makanan peanuts. Peanut ni dia tinggi oxalate, dia juga tinggi phytate. Phytate. Kemudian dia ada lectin ke? Saya pun tak ingat. Phytate dengan oxalate. Tu. Protein inhibitor mungkin ada juga. Protein inhibitor. Tapi saya nak beritahu tentang oxalate yang terdapat dalam peanuts tak dapat dinyah aktif walaupun kita memasak. Jadi setengah lektin yang terdapat, sebenarnya lektin ni terdapat dalam hampir semua makanan berasal khas tumbuhan. Sikit banyak je. Gitu. Tapi lektin ni ada banyak mengikut satu artikel saya baca tadi, beribu-ribu jenis lektin, molekul lektin dan beribu-ribu jenis. Dan dia berat yang tinggi, molekul yang besar dan molekul yang lebih kecil. Sama juga dengan molekul antinutrien yang lain. Begitu, dia ada macam-macam jenis. Begitu. So yang jenis dalam peanut, kacang peanut ni kacang tanah lah kan. Dia tak dapat dinyah aktif walaupun kita masak dia. Tapi kalau kita rendam, kita merebus, buang air dia, drain air dia, dan dapat kurangkan jugalah. Tapi kalau panas, dia tak boleh nyah aktif macam lektin dalam makanan yang lain. Ataupun protease inhibitor. Jenis protein ni dia boleh dinyah aktif dengan dikenakan suhu tinggi bila kita memasak kan. Walaupun kita tak buang air dia, tapi dia punya protein tu rosak, denatured. Begitu. So sangat kompleks benda ni. Jadi kita tahu dia punya konsep yang asas dah cukup. Jadi kita dah merendam makanan kita dah macam sprouting, fermentasi ni benda yang kita jarang buat. Saya nak cerita benda yang shortcut, yang senang, praktikal. Senang kita buat, merendam dan juga merebus. Merebus, air tu kena buang atau mencelur. Mencelur makanan kacang-kacang kita. Celur lah lama sikit, setengah jam ke kan. Dengan air yang mendidih lah celur. Itu pun dapat mengeluarkan bahan antinutrien dengan signifikan. Lepas kita rendam, kita celur pula. Ada pula yang beritahu merendam dan tukar, salin air. Sepanjang kita rendam tu selama 12 jam, mungkin setiap 2-3 kali kita salin air baru. Tukar air. Jadi lagi banyak bahan antinutrien dapat disingkirkan. Sebab konsentrasi dia tak tepu lah. Bila dah tepu, kita buang. Bila tepu, dia buang. Jadi lagi minimum kandungan antinutrien dalam makanan tersebut. Itu pun satu cara lagi saya jumpa tadi lah. Alright. So peanut khusus, banyak orang yang sensitif. Jadi radang, jadi angin, jadi kembung makan peanut. Kacang tanah lah peanut ni kan. Alright, ada setengah tak boleh makan tomato, ada setengah tak boleh makan cili, ada setengah tak boleh makan sayur bayam. Sayur bayam oxalate kan, jadi sejuk, jadi dada sejuk. Tidur malam terjaga, macam nafas sesak. Makan moringa. Asli daun moringa pun tinggi oxalate. Tinggi sangat oxalate moringa. Jadi tak boleh makan banyak. Dan jangan makan hari. Walaupun dia superfood, dia banyak kandungan magnesium lah, potassium, kalsium, vitamin B kompleks, vitamin C kan, antioksidan, polifenol, semua ada kan. Tapi jangan berlebihan. Kesan adverse daripada bahan anti-nutrien dalam makanan ni akan berlaku bila kita mengambil sesuatu jenis makanan tu, fokus pada makanan tu saja. Contoh kita makan kacang je, nasi tak makan kan, yang lain tak makan, kuih-muih semua tak makan kan, makan kacang je, makan banyak lah. Banyak makan. Misalnya kita suka makan kacang peanut, kacang tanah tu kan, makan satu paket tu, itu mungkin boleh jadi adverse effect. Adverse effect. Walaupun tadi lektin dengan protease inhibitor dah dinyah aktif, tapi dalam kacang tu masih ada phytate dengan oxalate kan. Dia rendam ke? Kan, kalau yang komersial kan, right? Oxalate dengan phytate
Dan tannin tak dapat disingkirkan dengan cara pemanasan atau memasak. Gitu. Dia kena direbus dan dibuang air tu. Baru dapat kurangkan semua bahan antinutrien dalam makanan tersebut. Gitu. Jadi banyak cara lah kita tips-tips macam mana kita nak mengelakkan kesan mudarat daripada bahan antinutrien dalam makanan berasas tumbuhan ni kan. Cara penyediaan makanan tersebut, cara penyediaan tadilah kita dah sebut, merendam 12 jam, mencelur, merebus, steam dan buang air dia. Jangan guna air dia, mencelur kan makanan tersebut. Kemudian jangan makan makanan yang mentah, yang tak dibuat treatment langsung terhadap makanan tersebut. Kita tapi tak adalah, logik ni tak ada orang buat macam tu, nak makan mentah, kecuali daun salad ataupun daun ulam-ulaman, daun sayuran hijau yang buat dark leafy green, sayuran berdaun hijau gelap, bayam ke, sawi, kangkung kan, ulam raja, silom, itu semua tinggi oxalate. Daun-daun yang berdaun hijau sangat tinggi oxalate, khususnya daun bayam 750 mg per serving, paling tinggi dalam semua jenis sayuran dan juga kekacang dan bijirin dari segi kandungan oxalate. Jadi nak mengelakkan bagi orang sensitif dengan oxalate yang ada arthritis, keradangan dalam tisu otak, autism ataupun keradangan dalam perut, jadi jangan makan sayur mentah, ulam-ulaman. Macam tak bagus pula Macam tak bagus lah pula. Sedangkan sayur ni sihat. Dia ada vitamin, antioksidan, anti kanser, anti radang kan. Vitamin C, vitamin K, K1, boleh convert K2 dalam perut kan. Magnesium kan, macam-macam ada. So ini untuk orang yang sensitif permulaan. Kalau kita dah amal makanan sihat alami, kita amal makan whole foods alami, seimbang, bebas bahan kimia aditif dan bebas residu racun pertanian, insya-Allah perut kita dah jadi kuat kan. Dari segi gene expression pun optimal. So kita tak terlalu sensitif dengan anti-nutrien. Kita punya gene expression untuk menghasilkan enzim, kita punya microbiome usus, satu lagi microbiome, bakteria baik, dia pun dapat menukarkan bahan antinutrien kepada bahan metabolit lain yang tidak memudaratkan, yang tidak menyebabkan makanan nutrien dapat menyebabkan nutrien dalam makanan dapat diserap. Dia tak boleh menghalang lah. Bila dia dah tukar ke bentuk lain lah, dia dapat neutralkan bahan antinutrien. Microbiome, bakteria baik dalam usus kita. Tapi kita kena pastikan bakteria baik dalam usus kita ada banyak jenis, banyak strain, banyak spesies, macam-macam. Khusus oxalate, saya terbaca tadi bakteria probiotik khas, nama dia oxaluric apa benda dah, spesies apa dia boleh menukarkan oxalate dalam makanan berasas ketumbuhan kita. Jadi benda lain, metabolit lain ditukar benda lain, jadi dia tak boleh bind lah, dia tak boleh menyebabkan keradangan. Oxalate ni jadi keradangan bila dia serap dalam darah kita dan dia bind dengan kalsium dalam darah dan jadi kristal, dan dia duduk dekat sendi ke dekat lutut sakit kan. Dia duduk dekat mana, dekat bahagian alat sulit wanita, dia boleh jadi sakit, dipanggil valvodynia. Valvodynia maknanya ada keradangan bahagian sulit kewanitaan, especially yang nak kahwin, bila bersama dengan suami dia rasa sakit. Ini pun ada satu faktor, bukan semuanya disebabkan ni, ni satu faktor. Jadi orang yang ada masalah valvodynia makna keradangan, kesakitan bahagian sulit bagi wanita. So digalakkan kurangkan makanan yang tinggi kandungan oxalate. Oxalate ni
Right? Dan juga bagi orang yang sakit lutut, sakit pinggang, sakit tengkuk, kan, slip disc, cervical, vertebra semua ni, kan. Jadi boleh berlaku presipitasi, maksudnya enapan kristal kalsium oksalat dekat vertebra, kan, dekat mana-mana bahagian tubuh kita, semua boleh berlaku enapan kalsium oksalat. Sebab oksalat dalam makanan kita, makanan bahasa tumbuhan, dia ada dua jenis, insoluble dengan soluble oksalat. Insoluble tu ialah kalsium oksalat, magnesium oksalat, zinc oksalat, kan. Yang soluble hanya dua dia, sodium dengan potasium oksalat. Yang tu tak ada masalah, kan. Yang yang menjadi masalah ialah sodium dengan potasium oksalat. Ini oksalat dipanggil soluble oksalat. Oksalat yang boleh diserap dalam darah kita. Yang ni bermasalah. Kalau kalsium oksalat, magnesium oksalat dengan zinc oksalat, dia tidak dapat diserap. Dia tak dapat diserap dalam darah kita. Dia bentuk tak larut. Dia insoluble oksalat. So dia akan keluar bersama najis. Tak ada masalah. Jadi panjang cerita bab-bab antinutrien ni kita nak cerita. So jadi dia ada total oksalat, insoluble dengan soluble oksalat. Yang jadi masalah pada kesihatan dan risiko adalah soluble oksalat yang masuk dalam darah tu, yang boleh bila bind kalsium, kan, dalam darah kita, dia boleh precipitate, boleh enap dekat tisu-tisu sel organ tubuh kita. Mana-mana kat organ tisu yang dia duduk, di situ jadilah keradangan. Sebab kristal tajam-tajam, kan, sakitlah, kan. Tapi kalau dia masuk dalam buah pinggang, sebab oksalat dalam darah kita, dia adalah sebagai bahan buangan. Dia bukan ada fungsi sebagai zat nutrien dalam badan kita. So dia adalah water soluble, oksalat. So dia akan masuk ke dalam buah pinggang dan dinyahkan. Tapi bila ada kalsium, dia bagi setengah orang membentuk batu karang, kalsium oksalat dalam urinary tract, dalam pundi kencing, dalam buah pinggang akan membentuk batu. Boleh membentuk batu. Tak semua orang, tak semua orang. Bagi setengah orang yang susceptible, yang sensitif, boleh membentuk batu karang. Dan especially bagi orang sensitif ni, janganlah makan yang tinggi oksalat tinggi. Macam tadi bayam lah paling tinggi, bayam. Satu lagi apa tadi? Bayam, salad, kan. Kale ke kale, kan. Kale, bayam, sayuran berdaun hijau, begitu. Alright. Pertama sekali yang dimakan secara mentah, macam kale, salad tu, kan. Ulam raja, parsley, daun ketumbar, ni daun-daun hijau. Daun hijau ni memang tinggi oksalat, So tak bolehlah makan secara banyak lah, makan sikit-sikit tak apa, nak manfaat, kan. Alright. Kalau nak juga makan, kena rebus, kan, rebus, air dibuang atau dicelur. Macam bayam tu, kan, celur atau direbus, buang air dia. Makan dia punya daun, kan, gitu. Tapi tak ada orang buat begitu, kan. Tapi sayur-sayur berdaun hijau ni kita masak dengan cara, kita boleh rendam. Tadi ada satu cadangan dalam satu artikel, sayur-sayuran berdaun hijau kita nak buang oksalat dengan oksalat dengan phytate dan satu lagi apa tadi, lectin ke, so maknanya antinutrien dalam sayuran berdaun, sayuran berdaun hijau kita boleh singkirkan juga dengan merendam dalam air garam 15 minit. 15 minit rendam sikit, dia akan keluar sikit lah oksalat tu. Rendam dengan air garam, ataupun yang lebih cepat dengan lautan air yang berasid. Maksudnya kita boleh limau nipis ke, limau kasturi ataupun lemon atau cuka apple, bos sikit, dengan air berasid yang masam, dapat menyingkirkan oksalat dengan lebih berkesan dalam sayuran berdaun hijau.
Dengar tu So ada banyak benda cara kita nak mengurangkan bahan anti-nutrien dalam makanan kita So bagi orang yang ada batu karang, kan batu karang ni kena kurangkanlah makanan yang tinggi oxalate, khususnya sayuran berdarah hijau, makan secara mentah. Itu tak boleh lah So dia akan menyebabkan enapan batu kristal kalsium oxalate dalam buah pinggang, kan. Sebab 75 ke 80% batu karang terdiri daripada kalsium oxalate. Selain pada kalau orang gout, asid urik lah. Asid urik dia tu yang jadi batu dalam ginjal. Tapi yang tak ada asid urik ni kalsium oxalate. Jadi jangan makan ulam lah, maksudnya ulam-ulam yang hijau-hijau, daun hijau. Gitu. Untuk mengelakkan atau mengurangkan risiko batu karang, untuk merawat reverse penyakit batu karang. Dan juga keradangan dalam tubuh kita, sakit-sakit badan sebab dia boleh enap dekat mana-mana. Kalsium oxalate boleh enap kat mana. Kita tak mau oxalate ni serap dalam darah kita, begitu Alright, begitu insya-Allah. So ini adalah sesi kedua tentang macam mana kita nak menguruskan anti-nutrien dalam makanan kita. Bukannya kita takut dan elakkan makanan, tak. Jadi kalau kita elakkan makanan yang berasas ketumbuhan yang tinggi anti-nutrien ni, jadi kita akan kekurangan zat makanan nanti. Jadi penyakit lain pula. So kita kena tahu cara-cara mengurangkan, macam mana nak mengelak. Jadi jangan makan ulam lah. Sebenarnya boleh Saya dulu sensitif dengan banyak sayuran sejuk, sayuran berangin, sayuran begini, kan. Sebab kandungan anti-nutrien itu menyebabkan kita sejuk, sebab zat tak boleh masuk. Bahkan karbohidrat pun tak boleh masuk. Protein tak boleh masuk dalam darah. Vitamin, macam mana tak jadi sejuk? Tak ada zat. Badan kita macam kekurangan zat. Jadi kita kena seimbangkan makanan dan pelbagaikan jenis makanan. Jangan fokus pada satu jenis makanan dan ambil makanan tu banyak sangat. Kita divide. Maknanya kita ada makanan berasaskan haiwan, protein cukup, karbohidrat, nasi. Beras adalah satu bahan makanan bersatu yang paling rendah anti-nutrien. Jadi sebab tu kita galakkan makan beras parboil tadi, sebab dia ada kandungan micronutrient, vitamin B complex, antioksidan, mineral semua ada, kan. Okey. Salah